Walaupun dalam keadaan hujan renyai, ia tidak menjejaskan kehadiran pengunjung ke hari terakhir Program Madani Rakyat PMR 2024 Sarawak Kusayang. Rata-rata pengunjung yang ditemui Bernama TV menyifatkan penganjuran itu memberikan pelbagai manfaat serta pengetahuan berkenaan perkhidmatan yang disediakan oleh setiap kementerian dan agensi-agensi kerajaan. Belajar pasal benda baru lah, kan? Macam apa yang kita tidak tahu, kan? Dapat informasi baru, kan? Itulah, berharap untuk belajar benda-benda yang baru. Cuaca macam ni kalau tak tahulah. Tapi tengok ramai juga orang yang datang walaupun cuaca macam ni, kan? All the vehicles over there. Sorry? All the vehicles, the fire truck, the what? Ambulance. Yeah, I think it's very nice. You can learn a lot of stuff here. Kami datang dari 6 orang. Ada tournament MLBB dari pukul 8 sampai pukul 6. Happy lah sebab first time. Best. Sebab best lah. Fun. More fun. Actually, I want to see booth lah. Ramai banyak booth sini kan. So that was my target lah. And then looking for informations lah. Something like that. And then just macam suka-suka tengok-tengok especially the booth lah. Bagi penganjuran edisi kali ini, terdapat 53 reruai kementerian, pejabat setiausaha kerajaan negeri dan agensi serta 240 perkhidmatan touchpoint rakyat disediakan bagi menawarkan pelbagai perkhidmatan secara langsung kepada rakyat.